Timeline na po. Pasun ni. Pasun ni sna. Pasun ni sna. Pasun ni sna. Ini step kamu hari ini. Kuan sama sih boleh. Kuan sama sih boleh. Pasun ni sih. Borok tu tiga gelah, hai no Simon kah? J ambulans di lokasi final itu tiga ya no. Simon apa nih ambulans Simon? Oh, pasoi. Harus soi ni baik sokoro. Olas final dah. 11 minit lagi komplit kayo. Apa nak boleh pula tang naik apa nak? Eh, jin songka apa? Apa ya? Apa ya? Apa ya? Pula. Ah, sembunyi kena. Tabok lagi kerop. Oi, kamar di kamar deh. Baru sih tabok. Eh, bobo sok nai. Aram sih sok nai, aram sih, aram sih. Step by. Step step. Tapi baru minit tunggu. Abi 12 minit deh. Baru ase, baru minit ase. Tapi agar ada deh. Oh, tunggu beli, charge mana rok nukah beli, jadi baru. Orang tinggal orang selek ni bang net. Cak ma ya. Apa cini borok deh, alright. Hadi pergi, hadi cini borok. Aram se tang dia, aram se 2 minit dong ko. Aram se, nahi, orang tujuh. Berdi kamar dek, tay 8 minit. Special thalega wo. ये आपका मैं किसी का तो आते हैं फुल हो जाएगा अब बोरेट ले ओ थ्री नंबर डाक्टर डोडे आदमी तो को आदमी ने बर देख आप दोनों बना तो आप इसके पीछे आओगे लेंगे इसको बोलना बहुत आसान है लेकिन खुद करना कठिन है पांच रुपए नहीं चीनी पांच रुपए नहीं बोलो ताई दोस्त नहीं तो हम लोग काम से कोई नहीं बोले अब चीनी बोलो बाबा किंतु बोन एक स्टेप आई थांगे किंतु शॉन ताई किसे किसे स्पीड बारे दे किसे स्पीड स्पीड बारे दे सात मिनट आसे जाओ जाओ स्पीड बढ़ाओ वो नए घर में ही मानो था तुमने ना वो मोटो मोटू से घर मानो आसन क्या है
Hai, bokar mana ya? Ekdom speed kayak karma kayak karena. Onisalis. Bo, tadi sih ngutin nomor tong mana, bo? Tin nomor. Ini yang nomor tong mana? Abo, kosom sih yang nomor tong mana? Bo, first pesakon tong mana? Abo ini mau apa tong mana? Red pen, bay. Eh, ah, jinipur aku karman apa ya, abo? 20 22로 쇼크 나이카 브로 에코지 22 Kalai kade. Kalai kena. Orang select nih kan? Tiket kah boleh trisional rokle? Trisional, enggak. Tiga lah kena. Time dong ko. Sabas. Hey. Jau. 94 jau. Under pin malah pergi, under pin malah. Tapi terusnya tunggu apa speed? Speed bar dek. Derbe dek ni tunggu speed bar dek. Dore. Full speed. Speed bar dek. Ek ni 3 second tunggu. Tapi ni tunggu dek ni. Dek nomor dek. Speed bar dek. Tak kena. Gimana? Speed 20 second. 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 20 second.